Hari ni pasal pakai baju biasa je ni. Ha? Nak sekolah tak? Tak nak sekolah. Asal? Dia nak balik. Asal tak best ke sekolah tu? Tak. Nak pula? Tak nak pergi balik. Okey, kita cakap cikgu dulu eh. Anak! Cakap Iyad tak datang eh. Tak nak sekolah. Kenapa lah pula tak nak sekolah? Tak balik. Kan sekolah tu best kan? Ada kawan kan? Tak. Kenapa? Cikgu dia baik kan? Tak baik. Cikgu tak baik? Kenapa pula? Cikgu marah. Cikgu apa? Cikgu marah. Cikgu tu apa? Cikgu marah. Gomok sangat? Cikgu tu gomok sangat? Oh, elah. Biarlah. Tak boleh. Habis tu, nak pergi mana kita? Kita nak pergi balik.